A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-kiram syai'ulillahi numul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa halul 'uqdatam min alsinatina wa yafqahu aqwalana. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wad du'a ila al-huda wad dalalata 'ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabih subhanahu wa ta'ala. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Apa khabar semua? Alhamdulillah, ya. Syukur kita kepada Allah SWT kerana masih lagi diberi peluang untuk kita sama-sama berada di rumah Allah yang penuh barakah ini. InsyaAllah pada malam ini kita akan sambung pengajian kita, pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah. Syama'il Muhammadiyah, cahaya di atas cahaya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasal pertama pada menyatakan perhimpunan daripada kebajikan perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah dihimpunkan oleh setengah ulama dan memungut ia akan dia daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan berkata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, kana sallallahu alaihi wasallam ahlaman nas. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih halim daripada segala manusia, yakni tiada lekas marah. Itu sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiada yang lebih halim melainkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kenyataan, ya, ini kenyataan, ya. Nabi kita masya-Allah tabarakallah seorang yang sangat halim, sangat penyabar, yang kita ni umat Nabi Muhammad belum tentu untuk mengikut akan sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walau bagaimanapun kita kena berusaha untuk menjadi halim seperti mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan keadaan kita sekarang ni, sikit-sikit marah kan. Tersadung sikit marah. Tengah naik motor tiba-tiba kereta depan brek mengejut, marah. Marah bukannya marah boleh marah macam tu je. Dia berhenti tepi jalan, dicarinya kereta tu, dicarinya orangnya tu. Sebab apa? Nak menyatakan rasa tidak puas hati. Kenapa? Diri kita sudah dibelenggu dengan hawa nafsu syaitan, yang mana telah membelenggu diri kita. Akhirnya kita tidak dapat kawal dengan baik. Akhirnya berlakunya perselisihan, pergaduhan, yang akhirnya mendapat dosa di sisi Allah SWT, ya. Jadi sama-sama kita berusaha untuk menjadi seorang yang halim, seperti mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asja'un nasi, dan artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih berani daripada segala manusia. Terlebih berani daripada segala manusia. Pernah kita dengar tak yang Rasulullah ni hebat? Jarang kita dengar. Jarang ustaz-ustaz nak cerita tentang kekuatan Nabi ni.
kehebatan Nabi. Kan? Lebih nak cerita Nabi ni lembut, penyabar, kan? Tanpa kita sedar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang sangat apa? Wasja'un. Syuja', sangat berani. Maknanya kita pun tak mampu nak menandingi keberanian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai patah-patah gigi, sampai patah gigi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika perang Uhud, patah giginya kan. Tapi keberaniannya terlebih berani daripada segala manusia yang ada. Masya-Allah, tabarakallah. Wa adalan nasi, artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih adil daripada segala manusia. Ini kenyataan. 4 sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam: siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Ini 4 asas ni. Kalau anak-anak sekolah rendah tu dah diajar dah. Jadi kita tak boleh nak menafikan. Maknanya di sini wa'adalan nas, dan seadil-adil manusia adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena adil dan saksama. Wa'afan nasi, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih memeliharakan agama daripada segala manusia. Maknanya Rasulullah SAW yang mendahulukan agama. Walau bagaimana keadaan sekalipun, agama didahulukan. Macam mana ni kita kena ikut ni? Tak dapat kita pegang institusi, tak dapat kita pegang organisasi, kita pegang keluarga kita. Betul tak? Kita bentuk keluarga kita. Yang muda-muda, yang masih lagi bujang, dan masih lagi yang baru lagi membina rumah tangga, jadilah seperti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendahulukan agama. Lam tamassa yaduhu qattun yadam ra'atin la yamliku riqqaha au ismata nikahiha au takunu zata mahramin minhu. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tiada bersentuh tangannya sekali-kali akan tangan perempuan yang tiada memilik ia akan batang lehernya itu, atau tiada memilik ia akan pemeliharaan nikahnya itu, atau tiada ada perempuan itu yang diharamkan kahwin daripadanya. Faham tak maksudnya? Rasulullah tak pernah sentuh tangan wanita ajnabi. Tak pernah sesekali. Kita pergi kedai beli barang pun tersentuh tangan. Betul tak? Kita nak beli barang, beli ikan, beli sayur, tersentuh. Kan? Tak sengaja. Nabi tak pernah tersentuh. Siapa yang pernah melaksanakan ibadah umrah, kan kita tawaf kan? Saat tawaf tu dengan keadaan ribuan umat, ketika itu bercampur lelaki perempuan kan. Macam mana tu? Kita pun tengah tawaf pun tersentuh, tersandung, tersepak. Tapi beza dengan Rasulullah, tak pernah sekali-kali. Allahu Akbar. Itulah baru contoh suri tauladan yang terbaik. Apa lagi kita nak menafikan? Inilah dia antara sifat-sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak pernah sentuh wanita. Masya-Allah, tabarakallah. Kita ni Allahu Akbar, tersentuh. Betul kan? Inilah kelemahan kita. Ala kulli hal, bila dah tahu ni, pakat-pakat jagalah, kan? Pakat-pakat jagalah. Moga dengan usaha kita ni mendapat tempat. Allah tahu kita bila dah belajar, bila dah tahu akan hadis Nabi ni, akan sifat-sifat Nabi, kita lebih berhati-hati. Wa kana askhan nasi la yabitu indahu dinarun wala dirhamun wa in fadula syai'un wa lam yajid man yu'tihi wa faja'ahu al-lailu lam ya'wi ila manzilihi hatta yatabarra'a minhu ila man yahtaju ilayhi la ya'khudhu mimma atahu Allah illa quta 'amihi faqat min aisari ma yajidu minat tamari wasya'iri wa yad'u sa'ira dhalika fi sabilillah la yus'alu syai'an illa a'tah thumma ya'udu ala quti 'amihi
fayu'athiru minhu hatta annahu rubbama ihtaja qabla inqida'il 'ami illam ya'tihi syai'. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih murah daripada segala manusia. Allahu akbar. Bukan seorang yang kedekut. Kita sikit pun dah berkira. Mula-mula dah bagi dah RM50. Diminta lagi, cukup dah tu. Betul tak? Allahu akbar. Tiada bermalam padanya 1 dinar dan 1 dirham. Makna kata Rasulullah sebelum tidur, Rasulullah akan pastikan tak ada 1 dinar walau 1 dirham yang tertinggal pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jika lebih daripada belanjanya sehari semalam itu, padahal tiada dapat akan seorang yang diberi ia akan dia, dan datang malam hari, niscaya ia tiada pergi kepada tidurnya itu hingga berlepas ia daripadanya dan memberikan akan dia kepada orang yang berkehendak kepadanya. Maknanya apa? Maknanya Rasulullah takkan tidur selagi mana dia tak selesaikan. Bila ada lebihan, nampak tak? Rasulullah ada lebihan pun dia akan selesaikan juga. Allahu akbar. Padahal tiada ia mengambil harta yang mendatangkan Allah Ta'ala akan dia, melainkan sekadar makannya dan ahlinya setahun jua, daripada yang terlebih mudah yang didapatnya daripada kurma dan syair. Syair ni gandum. Maka menaruhkan ia akan segala harta yang lebih daripada demikian itu di dalam jalan berbuat kebajikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada meminta seseorang akan sesuatu melainkan memberi ia akan seseorang daripada itu, daripada makanan yang ada padanya. Maka kembali ia mengambil akan makanan yang mencukupi setahun itu, memberi ia akan orang yang berhajat pada pertengahan itu daripada makanan yang ditaruhnya itu, hingga barangkali kehendak ia kepada makanan dahulu daripada lalu tahunnya itu, jika tiada datang akan dia sesuatu. Sekalipun Rasulullah dah ada makanan cukup setahun, Rasulullah tak kelakaikan seorang-seorang. Rasulullah akan bahagikan juga. Nampak? Wa kana yakhsifun na'la wa yarqa'u thawba wa yakhdumu fi mihnati ahlihi wa yaqta'u lahma ma'ahunna wa yaqta'ul lahma ma'ahunna. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terkadang menjahit akan kasutnya, yakni sandalnya yang putus, dan terkadang ia menampal akan bajunya yang carik, yakni robek, koyak, baju koyak, dan terkadang ia berkhidmat, yakni membantu pada pekerjaan ahlinya, yakni keluarga isterinya, dan terkadang ia mengerat, memotong akan daging berserta ahlinya itu. Nak ceritanya Rasulullah ni tolong keluarganya di dapur, potong daging sama-sama. Sebelum tu lagi apa dia tadi? Rasulullah jahit capal dia, Rasulullah jahit selipar kita, hantar ke orang repair selipar kan. Baju kita koyak, minta tolong orang rumah jahitkan. Betul tak? Kalau tak jahitkan pun pergi hantar kedai jahit outer. Ini tidak, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jahit sendiri. Ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jahit sendiri. Wa kana ashadda hayaan la yathbutu basaruhu fi wajhi ahadin. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih sangat pemalu hingga tiada tetap matanya pada muka seseorang. Ya, punyalah malu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tatap wajah orang tu sekejap je. Pandang je terus tunduk. Pandang je terus tunduk. Wa yujibu da'watal 'abdi wal hurri wa yaqbalu al hadiyata walau annaha juz'atu labanin
au fakhidhu arnabin wa yukafi'u 'alaiha wa ya'kuluha wa la ya'kulu as-sadaqata wa la yastakbira an ijabatil amatil wal miskin wa yaqdabu li rabbih wa la yaqdabu li nafsihi. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memperkenankan panggilan hamba orang dan memperkenankan ia akan panggilan orang merdeka dan menerima ia akan hadiah. Dan jikalau satu teguk air susu kambing atau satu peha pelanduk atau air gulai daging sekalipun dan membalas ia atasnya dan memakan ia akan hadiah itu dan tiada memakan ia akan sedekah, yakni zakat, dan tiada ia sombong daripada memperkenankan panggilan sahaya yang perempuan dan panggilan orang yang miskin, dan marah ia akan orang yang berbuat maksiat kerana ia berbuat maksiat bagi Tuhannya, dan tiada marah ia akan orang kerana dirinya. Rasulullah ni dia terima hadiah, dia tak terima zakat. Dan marah orang yang berbuat maksiat. Itu baginda Nabi. Marah bukan makna kata marah terus macam kita, tidak. Maki hamun dah lah marah, maki hamun lagi kan. Dan baginda marah tu tegas. Tegas. Dan tiada kompromi. Wa yunaffizul haqqa wa in 'ada dhalika bid-darari 'alaihi aw 'ala ashabihi. Artinya, dan meluluskan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan pekerjaan yang sebenarnya, dan jika mengakibatkan yang demikian itu akan mudarat atasnya dan atas segala sahabatnya sekalipun. Maknanya baginda Nabi SAW akan menerima pekerjaan walaupun ada kemudaratan. Tu Nabi kan, Nabi Timur. Kita kalau kerja sikit ada yang perit dah serenda kan. Dah tak sanggup dah kan. Tambah-tambah anak-anak muda zaman sekarang ni tak boleh susah sikit dah kan. Kerja tak boleh susah, kerja tak boleh kena tekan. Cepat fed up, cepat post dekat media sosial. Tak puas hati je. Kita ni bukan kuli, kita ni bukan apa. Jauh beza dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh hadap, boleh terima kan. Baik. Wa kana ya'sibul hajara ala batnihi minal jau'i wa marratan ya'kulu ma hadara wa la yarudda ma wajada wa la yatawarra'u ala mat'ami halalin in wajada tamran duna khubzin akalahu wa in wajada shiwa'un akalahu wa in wajada khubza burrin aw sya'irin akalahu wa in wajada halwa'a aw asalan akalahu wa in wajada labanan duna khubzin iktafa bihi wa in wajada bittikhan aw rutaban akalahu. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang mengikat akan batu atas perutnya sebab daripada lapar. Rasulullah ikat dengan batu nak tahanlah lapar. Kan ada satu kisah kan, perang Khandak tu. Ya tak? Perang Khandak kan. Sahabat lapar kan. Sahabat tak tahu yang Rasulullah ni dah ikat batu lah kan. Sahabat punya lapar letak kat batu. Sekali tengok Rasulullah lagi banyak batu diikat. Allahu Akbar. Itulah, tu dia Rasulullah kan. Suri tauladan yang sangat baik. Ni kitab Syama'il ni nak ceritakan tentang sifat Nabi supaya kita dapat kenal Rasulullah dengan lebih dekat. Maknanya adalah Nabi SAW itu terkadang mengikat akan batu atas perutnya sebab daripada lapar, dan terkadang ia memakan akan barang yang hadir makanan padanya dan tidak menolak ia akan barang yang didapatnya daripada makanan, dan tiada benci ia dari makanan yang halal. Jika nampak tak? Kita tak rumah ni dah kan, tak rumah ni dah ada duit tak rumah, tak suka kan, cepat-cepat kita tak suka, alasan tak makan lah, tak itulah. Tapi Rasulullah tak pernah tolak. Rasulullah tak pernah tolak asalkan makanan tu halal. Rasulullah tak pernah tolak, apatah lagi nak komplain. Kita makan buah masam sikit, masam kan,
Kita makan mangga masam sikit, menyebut kan, betul tak? Temikai tawar, tawar temikai kan. Rasulullah makan tak pernah komplain kan. Ada satu kisah ya, saya selitkan sikit. Satu kisah Rasulullah makan buah limau kan. Rasulullah makan buah limau. Sahabat-sahabat ni biasalah, bila setiap kali Rasulullah makan, Rasulullah akan share, Rasulullah akan kongsi. Tak pernah Rasulullah tak kongsi. Sampai buah kurma tu pun dibelah, dipipihnya nak dikongsi pada sahabat. Cerita daripada limau ni, Rasulullah belah limau. Elok Rasulullah belah, sahabat tak sabar dah ni, nak tunggu turn. Rasulullah makan dulu. Rasulullah makan dulu. Rasulullah makan lagi. Sahabat tengok gini, makan lagi. Makan lagi. Dah sahabat dah confused dah. Rasulullah ni biasa makan bagi kan. Ni kenapa tak bagi ni? Sampailah dengan potongan yang limau tu kan, yang terakhir Rasulullah makan. Selesai Rasulullah makan, sahabat pun tanyalah, ya Rasulullah, selalu Rasulullah kalau makan buah makan apa kongsi, kenapa tak kongsi? Rasulullah kata apa? Limau ni sebenarnya masam. Limau ni sebenarnya masam. Aku tak nak kalau aku bagi korang ni, bagi korang mengungut, menyebut beza dengan Rasulullah. Rasulullah bila dah makan talan, tak berkata apa. Kita ni memang terima, bila masuk mulut berkata dalam hati. Macam tu sekali Rasulullah nak jaga hati sahabat. Allahu Akbar. Baik. Dan tiada benci ia daripada makanan yang halal. Jika dapat ia akan kurma, tiada roti, maka memakan akan dia. Contohnya ada kurma aja, roti tak ada, Rasulullah makan. Dan jika mendapat ia akan daging yang dibakar, maka memakan ia akan dia. Maknanya Rasulullah tetap juga makan daging yang dibakar. Dan jika mendapat ia akan roti gandum atau roti syair, syair ni roti gandum, maka memakan ia akan dia. Dan jika mendapat ia akan halwa atau madu, maka memakan ia akan dia. Dan jika mendapat ia akan susu kambing, padahal tiada dapat roti, maka memadai dengannya. Dan jika mendapat ia akan timun atau rutab, maka memakan ia akan dia. Maknanya Rasulullah tak pernah tolak. Diberi timun, Rasulullah makan. Diberi kurma, Rasulullah makan. Diberi rutab. Rutab ni yang fresh. Kurma yang fresh, yang tak kecut tu, yang segar tu. Siapa pernah makan? Yang besar-besar tu. Kadang warna kuning ada, warna merah ada. Dia kelat-kelat sikit. Elok tu. Itu rutab. Rasulullah makan. Tak ada komplain-komplain. Tak ada tanya, ni mana ni? Ni roti ni tak ada daging ni, tak jadi ni. Kalau kita kan. Kalau makan ni tak ada ni, tak jadi ni. Tapi Rasulullah tidak. Rasulullah makan sahaja. La ya'kulu muttaki'an wala ala khawanin min diluhu batinu qadamai lam yashba' min khubzin burrin wala sya'irin thalathata ayyamin mutawaliyatin hatta laqiyallahu itharan ala nafsihi la faqran wala bukhlan. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tiada makan padahal ia bersandar dirinya. Bila Rasulullah tak makan, sandar macam tu lah. Duduk saja kan. Bila tak makan. Dan tiada ia makan di atas khawan, yakni tempat yang tinggi, dan hanya adalah ia makan di atas safrah. Rasulullah tak makan kat tempat tinggi. Kita makan kat meja kan. Ada meja, ada kerusi. Tapi Rasulullah makan bawah. Dibentangkan safrah tu dimakan. Tahu kan cara duduk Rasulullah kan? Duduk Rasulullah tu. Dan adalah sapu tangannya itu dua tapak kakinya. Dan tiada kenyang ia daripada makan roti gandum, dan tiada kenyang daripada roti syair, gandum yang kasar. 3 hari berturut-turut hingga mendapat ia akan Tuhannya Allah Ta'ala, yakni hingga ia wafat.
dan adalah yang demikian itu kerana melebihkan orang lain atas dirinya, yakni ia mengurangkan makan dengan ikhtiarnya, bukan sebab apa dan bukan sebab kikir. Rasulullah ni kan kaya kan, businessman hebat, bukannya biasa-biasa. Nampak tak perjalanan Rasulullah pergi ke Syam berniaga kan, dengan pak saudara dia. Rasulullah ni hebat berniaga, kaya, tapi Rasulullah tak pernah simpan untuk dia. Dia lebihkan orang je. Semua dia infakkan pada orang. Kalau tak adalah Siti Khadijah jatuh hati dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Dengan hebat dalam berniaga, ditambah dengan baginda seorang Nabi Allah Subhanahu wa taala, ya. Yujibul walimata wa ya'udul marda wa yashhadul janaiza wa yamshi wahdahu baina a'daihi bila harisin. Adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memperkenankan panggilan walimah, yakni jamuan orang yang kahwin atau lainnya. Maknanya bila mana Rasulullah dijemput, datang walimah, datang. Maknanya kita kalau ada orang jemput kena datang. Ni Rasulullah ni datang bila dijemput. Kita minta maaf lah, tengoklah ada rezeki ada, datanglah. Sibuk ni, sibuk. Tapi tidak pada Rasulullah. Walimah, ada walimah, ada jemput Rasulullah, Rasulullah dah datang. Atau lainnya, dan ziarah ia akan orang yang sakit, dan hadir ia akan jenazah, dan berjalan ia padahal ia seorang dirinya antara perhimpunan beberapa seterunya, dengan tiada orang mengawal akan dia. Nampak tak? Bila mana berlakunya kematian, Rasulullah datang hormat. Rasulullah datang sorang-sorang. Sedangkan Rasulullah ziarah tu siapa? Seteru dia, musuh dia, kan? Menghormati kematian. Rasulullah datang sorang-sorang. Maknanya berbalik daripada ayat depan tadi. Apa dia? Wa asja'an nas, orang yang paling berani. Sorang-sorang pergi. Sebab apa? Nak menghormati kematian. Kita taubat nak pergi sorang-sorang. Ni Rasulullah datang sorang-sorang. Sedangkan sekeliling tu semua musuh dia, kan? Tunggu masa nak start dia. Tapi Rasulullah dengan keberanian Rasulullah datang untuk menghormati akan jenazah. Allah. Tiada orang yang mengawal akan dia. Tak ada dia punya escort, tak ada. Kita sekarang kan, belum apa-apa dah ada bonzo, kan? Ada bonzo nak kawal. Kita tak boleh lari, tak nak yang mengawal keadaan. Tapi Rasulullah datang seorang diri je. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kana ashaddan nasi tawadu'an wa askanahum fi ghairi kibrin wa ablaghahum fi ghairi tatwilin wa ahsanahum bishran la yahuluhu syai'un min umuri dunya. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih sangat daripada manusia merendahkan dirinya dan terlebih sangat segan akan dirinya, padahal ia tiada takbur, yakni membesarkan dirinya, dan terlebih sangat ia akan fashih perkataan, padahal ia tiada melanjutkan perkataan, dan yang terlebih baik ia daripada segala manusia menyukakan hati, padahal tiada menyusahkan akan dia itu oleh sesuatu daripada pekerjaan dunia. Faham tak maksud tu? Nak ceritanya yang paling rendah diri Rasulullah. Semua yang paling rendah, yang paling tawaduk, yang paling dah, semuanya Rasulullah. Ya, yang paling penyegan Rasulullah. Sedangkan Rasulullah bukan seorang yang takbur. Fashih, dan terlebih sangat ia akan fasih. Maknanya fasih ni fushah. Rasulullah cakap bahasa Arab dia tu Masya Allah, jelas, terang dan jelas. Orang sekelilingnya bila dengar tu seronok dengar penyampaian Rasulullah. Padahal ia tiada melanjutkan perkataan yang terlebih baik ia daripada segala manusia.
menyukakan hati. Maknanya Rasulullah tak pernah buat orang tak suka, mesti gembira. Bayangkan musuh Rasulullah pun boleh buat, Rasulullah boleh buat musuh tu gembira, kan? Allahu akbar. Wa yalbasu ma wajada famarratan syamlatan wa marratan burda khibratin yamaniyatin wa marratan jubbata sufin ma wajada minal mubahi labisa. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memakai barang pakaian yang mendapat ia akan dia. Apa yang ada pada Rasulullah itu yang Rasulullah pakai. Maka terkadang ia memakai akan syamlah, yakni kain bulu yang hitam, dan terkadang memakai akan selendang hibrah yamaniyah, yakni kain buatan negeri Yaman, dan terkadang ia memakai baju jubah bulu unta atau bulu kambing. Jubah Rasulullah tu daripada bulu unta dan bulu kambing. Kalau selendang hibrah yamaniyah, Rasulullah punya selendang tu ada jalur-jalur merah dikait daripada Yaman. Rasulullah punya selendang. Okey. Jubah ni yang pakai ni, yang kita pakai sekarang ni bukan jubah. Jubah tu yang luar tu. Pernah tengok tak? Jubah kita ini dipanggil apa? Galbiyah. Baju sarung. Tapi yang jubah tu yang sarung lagi satu. Pernah tengok tak? Kalau pernah tengok apa nama Habib Ali, Habib Omar, kan? Dia ada pakai lagi satu tu yang terbuka tu. Itu baru itu jubah. Jadi Rasulullah dulu pakai yang jubah luar tu daripada bulu unta. Dan terkadang bulu kambing. Ramai tak tahu ni, ramai salah faham, semua ingat yang ni jubah kan? Tapi jubah yang lagi satu. Yang lagi satu. Maka barang apa mendapat ia akan pakaian yang mubah, yakni yang diharuskan, maka memakai ia akan dia. Jadi selagi mana pakaian itu harus dipakai, Rasulullah pakai. Wa khatamuhu fiddatun yalbisuhu fi khinsirihil aymani wa rubbama labisahu fil aisar. Artinya, dan adalah cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam itu perak. Kita yang lelaki ni pakai cincin perak. Bukan pakai cincin selain daripada perak. Apa lagi cincin selain daripada perak? Suasa. Siapa pakai cincin suasa ni? Cincin suasa ni kalau dalam mazhab Syafi'i, iza ijtama'al halal wal haramu ghulibal haram. Kenapa? Suasa ni bercampur perak dengan emas. Tak boleh bercampur. Emas dengan perak tak boleh bercampur. Okey? Kalau bercampur tak boleh pakai. Dia akan jatuh hukum asal, hukum haram. Dia tak jadi halal dah. Bolehlah kalau siapa-siapa yang sebelum ni pakai suasa, pakat-pakat tukarlah pakai cincin perak, fiddah, cincin perak. Cincin perak. Dipakainya pada kelingkingnya. Kelingkingnya yang kanan, dan terkadang dipakai akan dia pada kelingking yang kiri. Mana satu jadi kelingking kan? Ni kan? Jari ujung ni. Sebab Rasulullah senang nak khitam. Rasulullah punya cincin, dia itu Allah, Rasul, Muhammad kan? Allah, Muhammad, Rasul kan? Pernah tengok tak yang khitam tu? Bila Rasulullah buat surat, Rasulullah akan khitam dekat surat tu. Tapi dalam sunnah Nabi, inilah dia jari ni. Kalau yang lelaki ni, jangan jari telunjuk, jangan jari tengah, sudahlah. Jari tengah, jari hana. Yang 3 ke depan ni. Yang kita ni sunnah Nabi sini. Yang perempuan katanya ni lah, dibolehkanlah yang jari tengah ni. Tapi kita yang lelaki ni, kiri kanan ni pakai. Okey? Yurdifu khalfahu abdahu aw ghairah. Yarkabu ma amkanahu marratan farasan wa marratan ba'iran wa marratan baghlata syahba'a wa marratan himaran wa marratan yamshi rajilan hafiyan bila rida'in wala imamatin wala qalansuwatin ya'udul marda fi aqsal madinati. Artinya terkadang berkenderaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu serta di belakangnya itu hambanya
atau orang lainnya bersama dengannya berkenderaan. Maknanya Nabi SAW itu berada di belakang, depan Rasulullah, lalu depan, belakang dia baru hamba dia. Atau orang lainnya bersama dengannya berkenderaan. Dan terkadang berkenderaan Nabi SAW itu akan kenderaan barang yang didapatnya akan dia. Terkadang ia berkenderaan kuda. Berkenderaan ni menaiki. Kadang-kadang Rasulullah naik kenderaan tu, naik kuda, kan? Naik unta. Baik. Terkadang ia berkenderaan kuda dan terkadang bagal. Tahu bagal? Bagal ni kuda campur keldai. Kuda campur keldai. Memang dia punya rupa dia lain sikit lah. Kalau nak tengok kena pergilah. Pergi Mesir ke, pergi Palestin ke. Tapi kena lalu kawasan kampung. Kalau pergi kawasan tu tak jumpa. Okey. Yang bernama Syahbah. Masya Allah, ada nama bagal tu namanya Syahbah. Dan terkadang keldai dan terkadang ia berjalan kaki dengan tiada memakai kasut dan dengan tiada berselendang dan tiada berserban dan tiada berkopiah. Dan terkadang ia pergi melihat akan orang sakit pada tempat yang sehabis-habis jauh daripada negeri Madinah. Allahu Akbar. Maknanya Rasulullah kadang-kadang pakai kopiah, kadang-kadang tak pakai kopiah, kadang-kadang pakai selendang, kadang-kadang tak pakai. Ini kan pula tak pakai kasut. Allahu Akbar. Kita selipar hilang pun dah mengamuk, kan? Selipar injet sikit dah nak tukar. Ini Rasulullah tak berselipar, tak pakai kasut. Rasulullah ada masa tak pakai songkok, tak pakai kopiah. Kita kalau boleh 24 jam sampai putih kepala dah, kan? Dek berjemur tengah panas, buka, kan? Bertanduk, kan? Muka dah golah, hati corah, kan? Nak ceritanya tak pernah tanggal, tapi Rasulullah ada kala tanggal. Yuhibbut tayyiba wa yakrahu ar-raihatar radi'ah wa yujalisul fuqara wa yuakilul masakin wa yukrimu ahlal fadli fi akhlaqihim. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu masih akan bau-bauan, kasih akan bau-bauan yang harum dan benci akan bau yang busuk. Dan terkadang duduk ia bersama-sama orang fakir dan terkadang ia makan bersama-sama orang yang miskin dan memuliakan ia akan orang yang terlebih baik di dalam perangai mereka itu. Maknanya Rasulullah tak ada langsung gap. Kalau kita, kalau time saya makan, jangan risaulah, saya lebih tak ada masalah. Kita ni ustaz je, ustaz kan, saya ada terasing, kan? Tapi Rasulullah duduk sekali dengan fakir, duduk sekali dengan masakin. Tak ada beza. Nak jadi pemimpin kena macam tu lah, kan? Kena duduk, kan? Allahu Akbar. Sampai Rasulullah memuliakan orang yang lebih baik, kan? Kadang ada lebih baik, panggil ada Rasulullah pun muliakan. Allahu Akbar, itulah dia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sikit lagi ni. Ya, baginda Nabi dah. Wa ya'lafu ahla syarafi bil birri lahum yasilu zawi rahimihi min ghairi ay yu'athirahum ala man huwa afdalu minhum la yajfu ala ahadin wa yaqbalu ma'dhiratal mu'tadhiri ilaih. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjinakkan orang yang mempunyai kemuliaan dengan berbuat kebajikan bagi mereka itu dan memberi ia akan zi rahim, yakni akan kerabatnya, dengan tiada melebihkan ia akan mereka itu atas seorang yang afdal dari mereka itu, dan tiada ia benci akan seseorang dan menerima ia akan orang yang meminta uzur kepadanya. Maknanya Rasulullah sendiri, ya, boleh nak membiasakan orang yang ada kemuliaan yang tinggi. Biasalah bila berhadapan orang yang ada pangkat ni, tapi Rasulullah boleh jinakkan, kan? Kalau kita jumpa orang besar,
You siapa? Kita tak dapat nak bercakap pun payah. Tapi Rasulullah boleh. Orang pembesar hebat macam mana pun Rasulullah boleh jinakkan dia. Masya-Allah kan. Boleh ajak, boleh orang tu tunduk dan terus hormat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yamzahu wa la yaqulu illa haqqan. Yadhaku min ghairi qahqahatin. Yara al-li'aba al-mubaha fala yunkiruhu yusabiqu ahlahu wa turfa'ul aswatu alaihi fayasbiru. Artinya terkadang adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bergurau-gurau dan tiada berkata-kata di dalam bergurau-guraunya itu melainkan dengan perkataan yang benar. Rasulullah bergurau juga tapi tak ada cakap benda yang merepek-repek. Cakap benda yang benar. Kita bergurau-gurau tapi mongat, mohong. Betul tak? Nak seronok kan? Nak seronokkan perbualan dan tertawa ia akan tiada tergelak-gelak, terbahak-bahak. Rasulullah kalau gelak, Rasulullah hanya paling gelak Rasulullah akan nampak gusi. Rasulullah akan senyum nampak gusi. Kalau kita terbahak-bahak. Ya. Dan terkadang melihat ia akan orang yang bermain dengan mubah, maka tiada ia mungkir, mengingkari akan dia, dan terkadang ia berlomba-lomba dengan ahlinya, dan terkadang mengangkatkan oleh seorang akan suara atas hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sabar ia atasnya. Sekalipun Rasulullah bermain juga, bergurau-gurau dengan Siti Aisyah, main kerja-kerja kan. Maknanya Rasulullah seorang yang masya-Allah kan, yang memang patut kita contohilah. Tak ada penafian. Bila mana ada orang lebih tinggi suara daripada dia, Rasulullah boleh sabar lagi kan, boleh tahan sabar. Kalau kita confirm dah kita pun sama melenting. Okey, wa kana lahu liqahun wa ghanamun yataqawwatu huwa wa ahluhu minal baniha. Artinya adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam onta yang ada baginya air susu, ada baginya kambing yang ada baginya air susu pula, padahal ia dan ahlinya itu tiap-tiap hari memakan daripada air susu itu. Masya-Allah. Dan wa kana lahu abidun wa ima'un la yartafi'u alaihim fi ma'kalin wala malbasin. Adalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu beberapa sahaya lelaki dan perempuan, padahal tiada ia meninggikan atas mereka itu dalam makanan dan pakaian. Dan tiada melebihkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dirinya di dalam makanan dan pakaian atas segala sahayanya, yakni budak-budak itu. Maknanya Rasulullah tak pernah melebih. Kalau ada makanan pun dia ikram lagi. Kan dahulukan yang muda-muda ni. Baik. Wala yamdi lahu waqtun fi ghairi amalin lillahi ta'ala aw fi ma la budda lahu minhu min salahi nafsihi yakhruju ila basatini ashabih la yahtaqiru miskinan li faqrihi wa zamanatihi wa la yahabu malikan li mulkihi yad'u hadza wa hadza ila Allah ta'ala du'aan wahida. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal tiada lalu baginya waktu yang tiada berbuat amal ibadah bagi Allah Ta'ala, yakni tiada lalu waktu melainkan ia di dalam berbuat ibadah bagi Tuhannya, dan tiada lalu waktu melainkan ia di dalam pekerjaan yang tak dapat tiada daripada memperbaikkan dirinya, dan terkadang ia keluar kepada kebun sahabatnya, dan tiada pernah ia menghinakan orang yang miskin sebab fakirnya atau sebab sangat tuanya, dan tiada gerun takut akan raja sebab kerajaannya, maka ia menyeru akan orang yang miskin ini dan akan raja ini kepada berbuat ibadah kepada Allah Ta'ala yang seru yang satu jua. Qad jama'allahu lahu sirah al-fadilah wa siyasat at-tammah wa huwa ummiyun wa la yaqra'u wa la yaktubu nasha'a fi biladi jahli was-sahara fi faqrin wa fi ri'ayatil ghanami yatiman la aba lahu wa la umma fa'allamahu Allah Ta'ala jami'a mahasinil akhlaqi wat turuqi al-hamidati wa akhbaril awwalin wal akhirin wa ma fihi an-najatu wal fawzu fil akhirah.
waffaqana Allahu li ta'atihi fi amrihi wat ta'asi bihi fi fi'alihi amin ya rabbal alamin. Sesungguhnya telah menghimpunkan Allah Ta'ala bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kelakuan yang terlebih afdal dan perintah yang terlebih baik yang sempurna, padahal ia ummi, yakni tiada membaca surah dan tiada menyurat sendirinya, dan padahal ia jadi di dalam perhimpunan orang yang jahiliyah dan di dalam sahara, yakni di dalam dusun yang di padang, yakni di dalam negeri badui, dan di dalam perhimpunan orang mengembala kambing, padahal ia yatim, yakni tiada baginya bapa dan tiada baginya ibu, yakni padahal mati bapa dan ibunya itu pada ketika ia lagi kecil. Maka mengajar akan dia oleh Allah Ta'ala akan sekalian perangai yang kebajikan dan jalan kelakuan yang kepujian, dan mengajar akan dia oleh Allah Ta'ala akan segala khabar yang dahulu-dahulu dan sebagai khabar yang kemudian-kemudian, dan segala yang menunjukkan kelepasan dan kemenangan di dalam akhirat. Dan mudah-mudahan memberi taufik Allah Ta'ala akan kita bagi berbuat taat akan dia dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, dan mengikut dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam di dalam perbuatannya dan perkataannya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah. Ini pasal yang pertama tentang apa tadi? Tentang akan kebajikan perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan oleh sesetengah ulama dan memungut ia akan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dengan bacaan hadis ini dan kalam-kalam daripada ulama ini yang tidak lain tidak bukan menceritakan tentang kebesaran, kehebatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga kita sama-sama dapat amalkan bersama, insyaallah taala. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma barik jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana bihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ونادم